Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my channel sahabat-sahabat. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda, bagi yang newbie ataupun yang dah trader lama, satu website ni adalah website yang sering digunakan oleh trader-trader di Bursa Malaysia. Jadi, tanpa melengahkan masa lagi, saya nak kongsikan pada anda website ini, iaitu Malaysia Stockbiz. Kita pergi pada Google dan kita type je nama dia. Okay, kita type nama dia tu Malaysia. Tu saya dah ada tulis kan. Okay. So ni yang paling atas ni, anda ambil yang paling atas ni. Okay, yang bawah ni kalau anda tengok ni untuk download lah apps Apple kan, untuk Apple. Bawah ni pun Apple juga ni, iOS. So kita pergi yang ni www.malaysiastockbiz.com lah. Okay, cari yang paling atas ni. Jadi kita tekan, dia akan keluar paparan dia macam ni. Okay, dia tulis MS Malaysia Stockbiz. Okay, dan anda boleh tengoklah, ni kita ada home, kita ada blogs, kita ada market, stock quote, analysis tool, portfolio, forum dan member service. Jadi bagi yang belum lagi register, register adalah percuma. Tengok saya dah register ni. Okay, kita boleh scroll ke bawah. Paparan yang pertama ni biasa dia akan bagi, iaitu latest quarter report, iaitu laporan kewangan untuk quarter lah. Quarter ni biasanya syarikat-syarikat ni akan mengeluarkan laporan kewangan dia setiap 3 bulan. Misal kata daripada bulan 3, bulan 6, bulan 9 dan bulan 12. Jadi anda boleh tengok ni adalah quarter report. Kalau kita tengok pertama ni adalah saham Bishom. So quarter report yang ketiga, kita boleh tengok revenue dia berapa. Kalau kita tengok sini, okay, revenue dia sebanyak 59 juta. Okay. Ni kita boleh tengok dia punya net profit sebanyak 7 juta. Okay, ni ada EPS, dividen ada tak, dia bagi dividen, ni PE. So kita boleh tengok quarter to quarter dia, maksud daripada quarter sebelum ni adakah dia untung. So kat sini dia dah untung untuk saham Bishom ni sebanyak 257,000%. Oh gila. So mungkin kita boleh tengok kejap lagi. Okay, dan kita boleh tengok juga YOY, maksud year to year lah, daripada tahun sebelum ni. So dia rugi daripada tahun ke tahun sebanyak 25%. Itulah maksudnya, alright. So kita boleh scroll kat bawah. Dekat bawah sekali kita ada Bursa Malaysia latest dividend news. So ini adalah saham-saham dividend yang akan diumumkan dalam bulan 3 ini. Okay, anda boleh tengok lah ni. Kalau anda tengok date pada 25 Mac, itu saham Dufu X-Date. Maksud X-Date ni nanti dia agak complicated sikit. Maksudnya kita kena beli saham Dufu ni sebelum X-Date. Okay, kalau kita beli contoh 26 ataupun 25, kita layak. Maksudnya 26-25, kita tak jual lagi sehingga 27. Okay, kita layak untuk menerima dividen. Macam tu. Tapi kalau kita beli setelah X-Date, maksud 28 Mei, misal kata, kita takkan dapat dividen. Okay, itu maksudnya lah. Okay. So kat sini adalah saham-saham yang akan diberikan dividen. So anda boleh tengok juga ada VS, ada Dinex, ada Diparma. Okay, dan kita kena tengok juga adakah saham-saham tersebut syariah ataupun tidak. Kita boleh tengok juga melalui website ini. Right, so kita boleh scroll ke bawah, kita boleh tengok dalam paparan pertama ni apa yang ditunjukkan. Kita ada Bursa Malaysia latest bonus ataupun right issue. Okay, maksudnya saham contoh Ecoworld, okay, akan memberikan bonus dan right issue. Kalau kita tap sini ada bonus issue, okay, dividend special. Okay, kita boleh tengok ni share consolidate. So kita boleh tengok lah news-news ni, apa share consolidate, right issue, bonus issue. Okay, kita akan belajar satu-satu insyaAllah. Okay, dan kalau kita scroll ke bawah, ada tak ada apa. Okay, jadi saya tertariklah kita nak tengok ni Bishop. Okay, kita boleh type dekat sini, dekat atas, nampak, anda nampak dekat sini. Okay,
Okay, so kita try. Okay, kita tengok saham ni di Shom. Dia dah keluar. Klik. Okay, dia akan keluar paparan macam ni. So, dekat sini harga dia adalah sebanyak 1 unit RM1.59. Kalau anda tengok kat sini, corporate information, anda boleh tengok. Dia ada nama, ada link website syarikat, corporate nama syarikat, simbol dia dan nombor kod dia. Dan kalau anda tengok ni syariah, dia tidak patuh syariah. Saham ni bagi non-Muslim dia tak boleh belilah. Okay, sebab dia tak syariah. Alright. Kita cari saham yang syariah. So, kita pergi dekat search ni balik. Kita nak tengok saham apa. Okay, kita tengok saham tenaga lah. Yang familiar yang kita dengar. Nanti saya bagi saham-saham yang tak familiar, anda tak faham. Okay. So, ni adalah saham tenaga nasional. Yang anda pakai elektrik kat rumah tu. Ni dia saham dia. Kalau kita tengok dekat sini tuan-tuan, harga dia sebanyak RM9.32. Okay. Dekat sini dia berlaku sedikit kejatuhan. Biasalah tu, ada demand and supply. Biasa bagi newbie yang tak biasa dengan saham, dia dah risau. Jatuh kenapa? Kan? Dia naik kenapa? Itu akan kita belajar lah. Kat mana anda nak belajar? Anda hanya buka akaun bersama AA Team CGSCMB yang mana kita bagi. So kalau anda tengok dekat sini, kita ada corporate information, anda boleh tengok sini link untuk website saham tenaga, dan kita boleh tengok dia punya ni Tenaga Nasional Berhad. Kita ada simbol dia, dan paling penting kat sini anda tengok kat sini, okay, syariah compliant. So maksud saham tenaga adalah saham yang syariah. Okay, kita tengok sektor dia adalah utilities. Okay, subsektor dia electricity. Okay, so kita dapat information kat sini. So paling penting bagi orang Muslim, okay, bagi orang Islam, kita nak beli saham-saham yang syariah, right? Kita nak kenal dulu website ni. Okay, tak kenal maka tidak cinta, tuan-tuan, right? So dekat tepi ni anda boleh tengok shareholding change. Bermaksud adalah ada orang mengkategorikan sebagai jerung, ada orang mengkategorikan sebagai duit bundle. Okay, tu pulang lah. Tapi benda ni sama, bermaksud dekat sini shareholding ni adalah satu institusi, okay, ataupun orang secara personal, contoh dia mungkin datuk ataupun dia orang kaya banyak duit, dia dah masuk saham ni dengan duit yang besar. Itulah maksudnya, right? Jadi kalau kita tengok dekat sini EPF, okay, EPF pada 18 Mac dia dah dispose lah, dia dah keluar saham ni, saham tenaga. Sebab tu berlaku sedikit kejatuhan. Kita tengok pada 16 Mac sebelum tu, dia pun dah dispose sebanyak 320,000 unit, kan. Pada 14 Mac dia dah masuk 172. Okay, dia dah masuk, maksud dia ada keluar, dia ada masuk, dia ada keluar. So ini anda boleh tengok kumpulan wang persaraan, EPF. So inilah yang kita nak tengok, ada tak jerung-jerung, kan. Ada orang panggil jerung, ada orang panggil duit besar, dah ada tak dekat dalam ni. Okay, antara yang kita kategorikan sebagai jerung, contoh macam EPF, Khazanah Nasional ataupun institusi-institusi kewangan macam CIMB ada dah beli ke belum, kan, ataupun syarikat-syarikat yang bukan bank seperti Kenanga dah beli ke belum saham-saham ni, macam gitu, right? Jadi dekat sini kita juga boleh tengok segala berkenaan tentang kewangan dia punya maklumat. So kita boleh tengok market capital dia sebanyak 53 billion. B ni adalah billion. So number of share dia adalah 5 billion. Okay, maksud di sini share yang ditawarkan pada orang ramai sebanyak 5.726 billion. Okay, ni nanti kita akan belajar apa itu EPF, PE, ROE. Okay, kita akan belajar satu per satu. Okay, so kita boleh pergi kat bawah, kita boleh tengok lagi dekat sini. Ni quarter. Okay, quarterly. Maksud daripada quarter to quarter lah. Kita boleh tengok quarter 3, kan, kita bandingkan dengan quarter 3. Quarter 4 ni kita bandingkan quarter 4. Tak apa, saya tak nak anda pening-pening, tuan-tuan. Kita nak kenal pasti dulu. Nanti kita belajar macam mana nak tengok quarter ni, right? Tengok juga ni quarter report history dia. Kita boleh tengok lah. Okay, quarter 4, quarter 3, quarter 2, quarter 1. So, kita tengok quarter 4 ni, quarter tu quarter dia berlaku sedikit penurunan. Year tu year dia pun berlaku sedikit
penurunan. Okay, sebanyak 28% dan 13%. So ini maklumat-maklumat yang kita nak belajar lah. Jadi kat mana nak belajar? Anda boleh join community AA Team CGS CIMB. Okay, anda boleh contact nombor ni. Anda boleh follow Facebook page saya ni untuk anda mendapat segala maklumat tentang pendidikan untuk lanjutan. Right? Percuma, tiada apa-apa bayaran daripada kami. Okay, tak ada apa-apa bayaran. So kita bantu community trader AA Team CGS CIMB. Alright? So kalau kita pergi dekat bawah, ni dia punya tenaga top shareholder. So kita ada khazanah nasional. Okay, kita ada khazanah nasional dalam ni 25%. Okay, kita boleh tengok ada Citigroup, Amanah Raya, kan? KWSP, kan? Kumpulan Wang Persaraan, ada PNB, Pemodalan Nasional Berhad. Okay, kita boleh tengok ni. Ni kena subscribe lah nak tengok siapa lagi yang ada. Jadi kalau anda ada akaun saham, anda boleh tengok semua benda ni. Cuma ini adalah website yang percuma. So biasalah mereka membuat nak dapat detail, anda kena subscribe dan sebagainya. So kalau anda dah ada akaun CGS, okay, bersama AA Team CGS CIMB, anda akan dapat semua maklumat ni pada kami. Okay, jadi tu yang bestnya untuk lanjutan. Cuma untuk video kali ni saya nak anda kenal dulu. Okay, mungkin ada yang baru, kan? Mungkin dah trader lama, mungkin dah tahulah, kan? Ataupun kita boleh refresh kepada trader-trader lama. Okay, jadi bagi yang baru, kita nak kenal-kenal dulu. Right? So kat sini pun kita tengok saham tenaga ni dia bagi dividen. Seterusnya kita boleh tengok dekat sini tenaga dividen yang baru-baru ni dia nak bagi as date 30 Mac. Okay, 30 Mac. Tak lama lagi. Hari ni 27 Mac. Lagi 3 hari. Okay, anda kena belilah sebelum X date. Itu maksudnya. Okay, tapi ni bukan cadangan belian dan jualan ya. So, dividen yang bagi adalah 18 sen. 18 sen. Alright. So, kalau kita tengok, dia pun ada bagi bonus dan right issue sebelum ini. Dah lama lah. Kalau kita tengok ni, 2011. Okay. Jadi, macam tu. Untuk paparan ni, okay, untuk anda tengok cara untuk anda kenal, faham, inilah paparan untuk bagi-bagi trader di Bursa Malaysia. Biasanya mereka akan gunakan Malaysia Stock Base, okay? Dan banyak sangat website yang saya gunakan. Salah satu yang saya gunakan adalah Malaysia Stock Base. Okay, ni anda boleh gode-gode lah, right? So kepada tuan-tuan dan puan-puan, saya mengajak kepada anda semua untuk bersama-sama dalam komuniti AA Team CGS CIMB. Kalau anda nak tahu lebih lanjut, anda boleh PM ataupun chat saya dekat Facebook page saya iaitu CGS CIMB Putra Nur Shalam. Jadi sekiranya anda ada pandangan ataupun cadangan untuk membuat video-video yang apa yang bagi anda terbaik, anda boleh tulis di ruangan komen. Jadi itu saja daripada saya. Saya Putra Nur Shalam. Assalamualaikum. Peace out.